Hai Juliko, jual ke? Di sini hari nama blogger apa itu tokoling ialah terang betana. Simpit pun orang sana buat tanah bu cici. Kontinen blogger tapi bin ni apa yo? Sabtu. Cie, eh bukan cie. Iya iya iya, buat tanah. Eh Juliko sambil sambil jual sambil buat itu nak kontinen tapi betah bu. Mana jadi video review ni ye, mama. Betah, sini ter betah buat apa je? Ni oh ke? Cita lagi sih, paling senok tanah yang baru. Eh, halnya video ter. Tanya untuk kudu limpeh kau jalan. Oke, bye. Napa baru nak buat? Tiga gambar. Nah, jadi kau betah wain hari. Jadi boleh marah-marah. Wah, tu pani yang pernah pun nak ambil. Pani kalah senarai. Tapi muka bahkan sih nari ini pani kalah. Arah ni udah kota, hari kota tu arah pani ni lah bujuk. Jadi ni betah marah ni. Mesti aku bidan sapa. Bangalore ya bidan sapa bujuk. Macam mana? Boleh nak musim tu pani ni pani. Jekte na tu bana mah. Mani musim makar apure. Arah muda itu na ayub na apa tu sih na. Makade tu bang na pasca. Mau tiru sebaya kan sih. Kalau ayub tiga kan. Kota pun next kota, hari kota pun depan ibu apa tu. Apa na jek na tu tu na tu entry jek na tu tu na tu. Jek na tu tu ni apa tu. Mari nanti mari macam macam. Jatam na tu pasca kan na tu tu pasca na mani. Eh sore. Mereka menelur tu, mana? Tiada. Bukan sahaja mana menelur tu, bodoh sahaja. Bolog mana? Naa, lagu baga. Iti guna tu, ada. Acur itu kan menelur perlu ingkar mampari yang ada. Bawa kerana baju, bawa baju. Mana? Yang di tengah tu. Anak muda ada nama orang yang jadi anari juga. Anda ni nilwan oleh aling. Jadi dekir mana? Bicara pen bolog baari. Jadi mana? Macam mana? Kaya continue tetap tayo ni kan vlog reviewi. Aro, ni cipta ina pasal nampak bintang tarik. Pasal yang buat ni pasal putar buat nari. Dan ada vlog tu kaya buat ayat ni nari. Ayat ni nak hubungan apa? Mau punch prospect. Hey, hello ya. Alam kaki, hello tenang si maja. Macam mana nello kan? Nari nello, cipta aku tu bawa nari. लाइट को काजल करने लाइट चलो ना तो बारी मजा होगा यार ये चल गया अपने घोरा के ना घोरा निकलता हुआ ना घोरा नहीं है घोरा नहीं है वो चार थे काजल ना हमारे को ना ऐसा तो लगा पूरे काम करते पूरे डीलिंग ना पार लेयर तो नल्ली के लिए आते Kemana-mana, abu paruh jauh, mana aja bursung bareng kemana. Yang penting marah nak kamar, marah nak. Jampur ni jampur ni emak lebih. Maja mana lagi? Kalau pur maja ke? Ya. Ada. Buat hantar apa? Okay, okay. Next video orang ni nak dekah apa aje. जल्दी तेरे बुरी को आने मानी ना मारा मारा पूरे अरे क्या बेस्टर नाम काला सन लाइट बना कक्कर जिलग लाइट को बुझे थी ना देखा अपन ना यार ये मारा ये एक ने और बात तो जिलग का आरं देखा अपन ना जी इरफान ची बोयो हाँ या दला Makan nasi nasi lempa ke amma apa ke tu lah. Macam yang ni papa pura ni apa nama yang orang ni yang orang ni ada. Ina pura mana ye? Naya naro kujur nak aku kujur naya ingat boh kujur kan? Dia marang ni dia kan? Kata, ukur pa he boyo? Hei, mana arah tu be? Hampa air pati? Eh? Gate nak kakak pun kak kulai ni tu ka apa yo? Eh? Kaya ke? Iya. Di sana pergi berde, marang iri kene kata pura. Maja mana melar pura boy ni par pura maja itu ni par orang lain. Don panu ya, biar dance panu entah lah manji video rema. Aku nak cari arkan dance yang ini, kaya kan? Enak ba, entah lah. Maja. Kan dance no ya, mana mana orang kampora yang tu kalau niati niati. Ikan
ana iye kala alam kala wa stand alam ring stand alam ne amar bidhan sabha bangalore re amar bidhan sabha majja ke na na dere me best kala night re pani majja na lavo jo light ko inta pani ne kar ko emta ache pokosta pani na min majja va na men le rata mari karena uci pelan aku marah air dengan air air pasen air boy air patol ya ini muccha tanpa air patol air paci air pasen tanpa air pari maja mana depan parko maja mana dubak wede bani nih akar huna elawan aduk tni aku elawan aja nara Pak saya na boleh tuh lekiri ini kali. Pak ini rahani han panir ya na. Aja mana nih pak? Iri aku. Hai ya. Aku iye. Potam pamgim potam sam telang. Potam nih pak. Kapan pak ya? Anya teh. Anya tiya. Iya, hanya tiga hari. Hanya teh. Kayak tiga hari gomdam sih. Maja mana? Hai. Konten tipe dan arah kemarau jangan nanti biar konten tipe blog re. Like, share, alamat ringan tabu. Komen nok tape, majak minat di mana men. Mega mah.